tv kpm Hai semua, selamat menonton Road to Success STPM 2020. Masih bersama saya Nisa, kalau sebentar tadi kita dah belajar subjek ekonomi untuk rakan-rakan yang akan menduduki peperiksaan pada 8 April. Tetapi kali ini, jam ini kita akan berbincang berkenaan dengan subjek geografi di mana kertas peperiksaan ini akan berlangsung pada hari Isnin ini. Saya kira adik-adik di rumah telah kata apa, bersedia dan hari ini mungkin ada sedikit pecutan akhir yang kita ingin kongsikan kepada anda semua. Sekali lagi ni saya nak ingatkan supaya kekal menjaga SOP di mana saja anda berada kita perlu bersama-sama bekerjasama untuk melandaikan lekuk kes-kes COVID-19 di mana perlulah kita memakai pelitup muka di mana saja anda berada jaga jarak sosial 1 meter bahu ke bahu cuci tangan dengan kerap menggunakan air dan sabun jangan lupa untuk guna sanitasi uh, sanita, hand sanitizer saya nak sebut apa tadi maklumlah dah terpikir benda lain pula tadi maklumlah kita dah sama-sama orang -sama, uh, kata apa gemetar untuk rakan-rakan kita. Jadi hari ini kita akan bersama-sama dengan guru yang akan berbincang dengan kita berkenaan dengan kertas peperiksaan geografi. Jom kita saksikan profil ini. Baiklah, kita ingin mempersilakan guru yang manis orangnya, Cikgu Laila dari SMK Gombak Setia. Apa khabar, Cikgu? Baik, Nisa. Selamat datang ke Didik TV. Ya, saya gembira dapat bertemu dengan Nisa. Terima kasih. Ya, membesar ya, hati saya, Cikgu ada di sini. Maklumlah, hari ini kita akan berbincang, Cikgu. Ya, Orang betul. kata apa, buat kali tarikh terakhir untuk rakan-rakan yang akan menduduki kertas peperiksaan geografi ya. pada hari Isnin ini, Cikgu. Ya, betul. Lima hari bulan ha, ini. Saya rasa Cikgu pun agak mentah. Ya, tak sabar lagi, Cikgu tak nak sabar. Baiklah, Cikgu. Jom. Saya ingin jemput cikgu ke meja sana. Kita sama-sama okay. sanitasi tangan kita. Silakan cikgu. Jangan lupa ya Di rumah kalau ke sekolah tu Ikut peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak sekolah Untuk menjaga SOP Dalam pada kita nak menjawab perperisaan Cikgu hmm, Jom cikgu Kalau kita dah berada di kawasan yang selamat Jarak sosial uh, Yang agak luas di sini Kawasan pun luas Kita nak buka mas uh, Di mana saja anda berada Jangan lupa untuk uh, Silakan cikgu ya, ya. Untuk simpan uh, topeng muka anda Di tempat yang bersih Supaya anda dapat guna balik Kalau dah kotor Janganlah guna kembali Bawa mas yang uh, Lebih Itu lebih baik Macam cikgu ya. ada poket plastik Saya ada bekas Plastik ini macam mana pun cara anda menyimpannya yang penting, ianya bersih dan selamat. Baiklah, cikgu. Yeah. Hari ini kertas peperiksaan geografi yeah. STPM 2020. Bagaimana perasaan cikgu sekarang? Cikgu rasa gemetar. Gementar cikgu gementar. pula ikut. Ya, cikgu sangat rasa gemetar uh -huh. sebab ya cikgu telah memberikan ilmu, telah memberikan tunjuk ajar yang uh -huh. terbaik yeah. kepada pelajar-pelajar. Jadi harapan cikgu, cikgu harapkan pelajar cikgu dapat uh, menjawab dengan baik seperti mana yang dikendaki uh -huh. uh, melalui peperiksaan. Baik, Cikgu sedikit soalan daripada saya memandangkan kita sekarang dalam musim pandemik, cikgu yeah. di rumah saya kira cikgu-cikgu pun uh, ada melakukan pelbagai usaha yeah. untuk uh, sesi pengajaran dan pembelajaran kepada yeah, murid-murid. Yeah. Antaranya PDPR, Macam mana pengalaman cikgu? Uh, ini merupakan satu pengalaman yang terbaru bagi saya mm -hmm. sebagai seorang guru yang tidak bersemuka dengan pelajar di dalam yeah. kelas. Walau bagaimanapun, saya tetap berusaha untuk menyampaikan ilmu, menyampaikan teknik pengajaran saya mm -hmm. melalui uh, PDPR saya di rumah. Yeah. Alhamdulillah dapat sambutan yang baik dan semua pelajar turut serta uh, dalam PDPR yang saya lakukan di rumah. Ya, di samping usaha guru-guru tu kan rakan-rakan. Saya kira yang uh, di rumah pun turut sama berusaha lah untuk mempelajari walaupun tidak dapat bersemuka. Maklumlah kita yeah. dulu sekolah, datang sekolah, Assalamualaikum Cikgu, kan jumpa kawan-kawan. Tapi tak dapat nak buat yeah. waktu pandemik ini. Betul Nisa, Tapi, betul. Tapi itu bukan penghalang untuk kita terus belajar dengan baik, ikuti yeah. kerja rumah. Cikgu bagi ya, ada tak yang tak siapkan belajar, ulang kaji dan sebagainya. Baiklah, hari ini kita uh, nak berbincang dengan berlanjut. Tetapi yeah. sebelum itu, kita nak tonton apa pendapat rakan-rakan kita calon-calon tentang subjek ini. Jom ya, kita ya. saksikan. Dede TV KPM. pada pandangan saya, subjek geografi ini adalah satu subjek yang sangat menarik untuk difahami dan amat mudah untuk difahami oleh uh, hal ramai. Pada pandangan saya, uh, bahagian yang paling susah untuk subjek geografi ini adalah bahagian alam sekitar fizikal kerana kita berjumpa proses prosesnya ini adalah berkaitan dengan fakta 100% Dan fakta-fakta tersebut tidak boleh diubah Manakala uh, alas kita manusia pula proses uh, prosesnya ini adalah berkaitan dengan aktiviti harian manusia yang menyebabkan ini lebih mudah berbanding dengan alas kita fizikal uh, Pada pendapat saya, subjek geografi ini merupakan subjek yang paling saya minati Antara semua subjek dan juga sebab kenapa meminati subjek ini Kerana subjek ini memberikan pendapat awal kepada saya sendiri Untuk um, ...mengetahui uh, ilmu tentang uh, dalam sains fizikal dan juga manusia. Yang mana paling suka bagi saya adalah dalam sains fizikal yang mana merupakan Aa, kita harus memberi fakta-fakta yang tepat Mengenai alam sekitar tersebut Okey, pada pendapat saya Subjek geografi ni adalah satu subjek yang menarik dan mudah Sebab dia adalah berkisahkan tentang Apa yang ada dekat persekitaran kita Subjek geografi ada dua jenis Iaitu alam sekitar fizikal dan manusia Jadi bagi saya, manusia itu lebih senang Sebab dia lebih kepada logik akal Walaubagaimanapun, kalau alam sekitar fizikal Dia agak susah sikit Sebab dia mencabar minda kita untuk berfikir lebih jauh aa, Sebab fakta-fakta yang digunakan pun Adalah fakta-fakta yang berkepatan Jadi, aa, dia jadi tak susah mana ini. Jadi marilah kita sama-sama belajar geografi. Didik TV KPM. Baiklah, itu dia pendapat rakan-rakan kita berkenaan subjek ni. Ada yang kata susah, cikgu. Oh, yeah. oh kalau fakta tu susah, nak ingat. Ada yang kata senang kalau faham sebab ada bahagian yang boleh guna logik akal. Yeah, yeah. ada yang betul-betul kena ikut fakta. Betul ke yeah. susah, cikgu? Tak ada. Sebenarnya, ha? apa yang kita belajar geografi ini adalah berkaitan dengan Pesekitaran kita. Yeah. Alam sekitar kita yang kita lihat, yang kita dengar, yang kita rasa, mm -hmm. perbuatan yang kita lakukan, semua itu adalah geografi. Sebenarnya hidup kita ini adalah berada dalam lingkungan geografi. Ya, yeah. seharusnya tidak susah kalau betul-betul memahami, kalau beri perhatian kat kelas tu, faham barulah dapat aplikasikan dengan baik. Saya tidak bersoalan Cikgu, tapi sebelum yeah. tu sebelum saya panggil rakan-rakan untuk bersama-sama dengan kita, kita berhenti rehat dahulu jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini. Yeah. Dide TV KPM Dide TV KPM Wah, indahnya lagu yang didendangkan oleh rakan kita ditujukan kepada seluruh guru-guru di Malaysia. Hashtag terima kasih cikgu di hadapan Nisa pun ada menerima beberapa kad untuk cikgu-cikgu di -Cikgu Malaysia. Nisa. Nisa bacalah satu. Ah, yang ini, cantiknya, warna pastel, ada daun, ada bunga, bunga ada rama-rama. Aa, ada banyak pantun di dalam ini. Nisa bacalah satu. Duduk bersimpuh di atas akatipannya. Setiap kata merupakan petua. Ilmu yang dicurahkan tiada nilainya. Amat berguna hingga ke hari tua Hashtag terima kasih cikgu. Terima kasih kepada rakan yang menghantarkan ini kepada kami. Baiklah, cikgu Laila. Saya kira rakan-rakan saya pun dah tak sabar nak bersama-sama dengan kita. Aa, kita nak tunjukkan juga sedikit aa, kad yang dihantar secara alam maya. Aa, jom kita tengok karya yang telah dihantar kepada kami. Terima kasih. My teacher is my hero. Wah, macam adiwira guru-guru kita ni. Maklumlah musim pandemik ini mereka telah mengambil cabaran yang tidak pernah dihadapi sebelum ini. Jom cikgu, saya nak panggil rakan-rakan saya dari SMK Gombak Setia, Gombak Selangor. Hai kawan-kawan, jom masuk kelas. Hai. Ah, ha, semua dah bersedia? Semua okey ya? Sihat alhamdulillah. Ah, ha, kalau okey bagi ni za thumbs up. Boleh. Thumbs up dua tangan tau. Thumbs up. Baik. Semua dah bersedia cikgu. Jom yeah. kita teruskan perbincangan kita. Okey. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan program Didik TV Road to STPM semester 3 tahun 2020 untuk mata pelajaran geografi. Apa khabar semua? Buka mikrofonnya. Apa khabar semua? Apa khabar semua? Bye bye. Oh, semangat semua. Lama kita tak berjumpa Amla. ya. Lama kita tak berjumpa. Kita tak berjumpa. Amla. Amla. Dah bersedia? Ada anda sudah bersedia? Amla. Oh, InsyaAllah. Ya. ya, semua telah bersedia. Baiklah. Okey. Cikgu, cikgu perkenalkan diri cikgu. Cikgu adalah Cikgu Nolaila binti Abdullah. Cikgu dari SMK Gombak Setia tak jauh dari segi pintas ini. Okay. Yang mana cikgu akan sama-sama berkongsi, ya, berkongsi pengalaman, cikgu akan memberi panduan dan juga teknik bagaimana untuk menjawab kertas geografi untuk semester yang ketiga. Seperti yang kita maklum, ramai pelajar yang tak berapa gemar, Nisa, hmm, kenapa, mata pelajaran cikgu? geografi ini. Sebab mereka katakan bahawa mata pelajaran ini adalah meruka mata pelajar yang susah. Hmm. Terutama sekali terutama sekali geografi fizikal. Ya. Ia berbanding dengan geografi manusia. Hmm. Sebenarnya, sama sahaja geografi fizikal dan manusia ini masing-masing ada peranannya ya. dalam membentuk kehidupan kita, persekitaran kita. Ya. Baiklah, para pelajar sekalian. ya bayat okey okey baik bilakah peperiksaan yang akan pelajar-pelajar duduk ki baik untuk kertas semester 3 geografi ini okey jangan lupa para pelajar sekalian bahawa peperiksaan ini akan diadakan pada 5 hari bulan seperti yang Nisa beritahu tadi hmm. tak lama cuma 2 hari saja lagi iaitu pada 5 hari bulan April pada hari Isnin jam 2.30 petang hingga 3.30 petang iaitu untuk sidang yang ketiga. Jadi pelajar yang mengambil periksaan ini jangan lupa ini adalah tarikh keramat kamu, tarikh yang akan menguji kepintaran kamu, kefahaman kamu tentang mata pelajaran geografi. Baiklah. Apakah dia bentuk-bentuk penilaian peperiksaan dalam semester tiga? Baik, dalam semester tiga ini, okey, soalan yang akan dikemukakan adalah soalan yang berbentuk struktur. Struktur, soalan struktur yang Pak Cikgu rasa ianya amat mudah untuk pelajar menjawab. Baiklah, untuk penilaian struktur ini, ada dua bahagian yang perlu diketahui oleh pelajar, iaitu bahagian A yang terdiri dari geografi fizikal. Tadi semua kata susah, ya. tak banyak soalannya. Okey, hanya dua soalan saja yang perlu dijawab. Manakala untuk geografi, bahagian B iaitu geografi manusia juga, hanya dua saja soalan yang perlu dijawab. Bermakna dalam semester ini pelajar hanya menjawab empat soalan saja dalam mata dalam masa satu jam. Tapi pelajar-pelajar harus menjawab dengan baik. Kenapa? Sebab soalan peperiksaan ini tidak ada peperiksaan ulangan. Ha, itu yang kena jaga ya pelajar semua. Baiklah, para pelajar semua. Baik. Sebelum cikgu memulakan panduan dan teknik untuk menjawab, ini adalah beberapa perkara yang seharusnya pelajar ingat. Pelajar ingat, pelajar harus faham ya sebelum menjawab kertas geografi. Baik, pertama sekali. Okey, pelajar hendaklah menguasai sukatan pelajaran. Kenapa cikgu kata perlu menguasai sukatan pelajaran? Kerana bila pelajar memahami sukatan pelajaran, pelajar semestinya dapat menjawab dengan baik sebab keseluruhan jawapan berdasarkan kepada sukatan pelajaran. Okay, dan saya rasa pelajar-pelajar di luar sana ataupun pelajar yang bersama saya ini memang telah dibekalkan dengan sukatan ini terlebih awal. Belajar dan anggaplah sukatan ini sebagai buku teks pelajar. Baik, yang kedua. Okay, pelajar seharusnya dapat menghafal konsep-konsep yang ada dalam sukatan ini dengan baik. Kenapa cikgu mengingatkan pelajar untuk menghafal konsep ini? sebab dalam peperiksaan semester tiga ini ada beberapa soalan yang akan ditanya berdasarkan konsep. Kalaulah pelajar itu boleh menghafal konsep ini dengan baik, insya Allah pelajar akan memperoleh markah yang baik. Dan yang ketiga ialah pelajar seharusnya memahami hasil pembelajaran dan catatan yang terdapat dalam sukatan pelajaran. Kenapa? Sebab semua soalan-soalan itu akan berdasarkan kepada hasil pembelajaran. Mm -hmm. Yang mana cikgu akan tunjukkan kepada pelajar nanti bila kita melihat kata tugas dalam setiap soalan. Yeah. Okey. Boleh Nisa agak rasa Nisa boleh tak buat benda yang sama rasanya? Ha, saya rasa kalau saya lah masuk kelas insya-Allah boleh. Ha, insya-Allah. kaji dengan tekun sekali. Ya, yeah, betul betul. Baik. Okey, seterusnya. Ha, baik ya. Baiklah pelajar. Kita cuba lihat apakah dia uh, kandungan sukatan pelajaran untuk semester yang ketiga ini. Jadi cikgu sebenarnya uh, bukan untuk mengajar tetapi untuk memberi panduan, pecutan terakhir bagi pelajar untuk memahami dan menyediakan pelajar sekalian sebelum dapat menjawab soalan dengan baik. Baik, kita tengok ya. Baik, seperti yang cikgu maklumkan tadi bahawa okey, bahagian A adalah terdiri daripada geografi alam sekitar fizikal. Jadi, apa yang kita belajar untuk semester yang ketiga ini? Ya. Baik, dalam semester ini hanya ada dua tajuk sahaja. Baik Yaitu ya? tajuk yang pertama iaitu sistem ekologi dan juga tajuk saling bergantungan. Baik, cikgu nak uji pelajar-pelajar. Sepatutnya pelajar-pelajar ini dah bersedia yeah. untuk menjawab dan memahami apakah sebenarnya sub-sub tajuk yang ada dalam setiap okey, uh, tajuk yang cikgu tunjukkan ini. Boleh cikgu tanya, baik, untuk sekadar untuk kita membuat ingatan mm -hmm. dan rujukan, apa apa yang kita belajar sebenarnya dalam sistem ekologi? Kita belajar A apa ada, ya? Ada, ada ya, belajar kawan? apa? Okey, uh, uh, Hafiza boleh Hafiza? Hafiza silakan. Ah, ha, ya Hafiza, ya. Yeah. Okey, dekat dalam sistem ekologi ni antara subtopik yang terdapat ialah um, tentang ekosistem, uh, dan kita nutrien. Ya, yeah, bagus. Ha, ha, inilah calon-calon pelajar yang ya telah bersedia ya yeah, yeah, ha. untuk menjawab peperiksaan. Ah ha, baiklah. Untuk tajuk yang kedua, iaitu tajuk saling bergantungan sistem. Baik, apa pula isi kandungan ataupun sub-sub tajuk yang terdapat dalam sistem ataupun saling bergantungan antara sistem ini? Okey, uh, boleh saya minta uh, Awalia? Ha, Awalia, silakan. Ah, ha, boleh itu. Uh, antara uh, tajuk yang tergandung dalam saling kebergantungan tu, dia ada saling kebergantungan antara biosfera, litosfera, atmosfera dan hidrosfera. Ya, yeah, ah, bagus, bagus tepat. Lah. Hmm. hmm. Kalau Nisa macam mana Nisa? Kalau cikgu tanya macam tu pada Nisa. Ah, saya kalau <laughs> kalau saya saya kena buka buku teks sekarang. Saya ni pelajar <laughs> baru cikgu, <laughs> Kau pelajar, ya? Ya, baru nak masuk. Baru belajar ya. Okey. Baik. Ah, uh, itu untuk bahagian yang pertama iaitu bahagian A. Mm -hmm. Okey, sekarang cuba kita lihat apakah dia pula sub-sub uh, tajuk yang terdapat dalam geografi alam sekitar manusia. Baik, dalam uh, alam sekitar manusia hanya ada satu sahaja tajuknya oh, iaitu okay. impak alam sekitar dan pengurusannya. Jadi dalam tajuk ini apa pula kita belajar? Apakah dia sub-sub tajuk yang terdapat mm -hmm. dalam uh, apa ni bahagian ataupun tajuk yang pertama ini. Baik, boleh saya minta uh, Kadrina? Kadrina. Kadrina. Siapa? Oh, saya ingat Sarah Suhairi tadi. Um, oh, cikgu? Silakan. Uh. Okey. Uh, dekat sini kita ada belajar tiga iaitu aktiviti manusia, kesan daripada aktiviti manusia dan juga cara untuk menguruskan alam sekitar itu sendiri. Ya. Yeah, wow. Tepat sekali. Maknanya pelajar-pelajar ini telah bersedia yeah. dua hari saja lagi Nisa mm -hmm. sebelum mereka menjawab soalan peperiksaan. Baiklah. Okey. Apa yang cikgu sebenar ingin tunjukkan kepada pelajar ya sebelum pelajar-pelajar menjawab soalan semester yang ketiga. Baik, perkara-perkara asas ya yang sepatutnya okey pelajar okey yang uh, pelajar harus tahu apakah perkara-perkara mm -hmm. asas yang sepatutnya pelajar tahu. Baik, cikgu akan uh, memperkenalkan apakah dia sistem fizikal yang kita belajar dalam semester 3. Baik, seperti yang dimaklumkan oleh kawan-kawan kita tadi bahawa dalam sistem fizikal ini ada empat komponen utama yang terdiri daripada atmosfera, biosfera, litosfera dan juga hidrosfera. Baik. Jadi, apakah dia yang dimaksudkan dengan atmosfera? Okey, jadi atmosfera ini adalah merupakan unsur cuaca dan iklim di mana okey di dalamnya terdapat beberapa unsur yang perlu diketahui oleh pelajar seperti suhu, kelembapan, tekanan udara, angin, kelembapan, litupan awan, bahangan suria dan bahangan bumi. Sebab soalan-soalan yang biasa ditanyanya akan berkait dengan unsur cuaca dan iklim. Baik, ini adalah yang pertama. Baik, kita tengok kepada okey, sistem yang kedua iaitu litosfera. Okey. Baik, litosfera ini merujuk kepada tanah, batuan, gunung ganang yang berada di persekitaran kita. Jadi, apakah dia proses-proses yang biasanya terlibat di dalam litosfera? Baik, ini adalah antara prosesnya hakisan, luluh hawa, gerakan jisim, pemendapan, pengangkutan, letusan gunung berapi dan gempa bumi. Sebenarnya Nisa, pelajar-pelajar ini mereka dah tahu sebab ini adalah merupakan ya perkara-perkara asas yang telah mereka belajar di semester satu dan juga semester dua. Jadi dibawa kembali ke semester tiga untuk diuji kepada para pelajar. Baik, yang ketiga ialah hidrosfera. Hidrosfera berada di persekitaran kita. Apa itu hidrosfera? Hidrosfera ialah air yang terdapat di permukaan bumi, hujan, sungai dan laut. juga laut. Ya. Jadi, apa dia yang terkandung? Badan air dan juga kitaran hidrohidrologi. Baik, kita pergi kepada sistem yang keempat iaitu biosfera. Apa itu biosfera? Biosfera ini adalah merupakan kehidupan, kehidupan di muka bumi. Jadi kehidupan itu adalah terdiri dari manusia, ya. haiwan, tumbuh-tumbuhan dan juga mikroorganisma. Ya. Jadi di dalam uh, biosfera ini kalau kita lihat, okey, ada yang kita belajar tentang flora dan fauna, seterusnya ialah habitat dan juga rantaian makanan. Jadi inilah yang pelajar kata susah. Tidak sebenarnya keempat-empat sistem ini berada di persekitaran kita. Baik. Seterusnya, kita lihat. Satu lagi, perkara asas yang perlu diketahui oleh pelajar ialah apakah dia aktiviti. Aktiviti yang dilakukan oleh manusia. Sebenarnya aktiviti manusia ini ia adalah terdiri daripada ya, sektor prima, sekunder, tertia dan juga domestik. Baik, kita lihat. Apakah itu yang dikatakan sebagai sektor prima? Kalau boleh, saya minta pelajar, apa itu sebenarnya sektor prima? Siapa tahu? Siapa siapa, siapa yang boleh, boleh jawab? Apa yang dikatakan sebagai sektor prima? Kalau nak jawab, bukalah mikrofonnya. Tak dengar. Sektor prima. Dakan -dakan. Apa yang dikatakan sebagai sektor prima? Okey, Ah Afiza. Ni ya, cikgu. Ya, apa yang uh, dikatakan sektor sebagai sektor prima? Sektor prima ni uh, a bahan yang kita dapat uh, bahan mentah yang asli yang belum diproses. Ya. ya. Jadi ia melibatkan kepada kegiatan daripada alam semula jadi. Jadi. Jadi apa dia? Aktiviti. Ya, apa kah? Sektor yang terlibat daripada alam semula jadi. Pertanian. Mm -hmm. Okey, perikanan. Perlombongan dan juga perhutanan. perhutanan. Maknanya benda-benda yang berlaku di persekitaran kita. Baik selain daripada itu ialah sektor sekunder. Baik apa itu sektor sekunder? Sektor sekunder ialah sektor yang menggunakan bahan yang dihasilkan daripada sektor prima mm -hmm. untuk menghasilkan ya barang yang lain. Contohnya. Seperti sektor Industrial. perindustrian dan juga pembinaan. pembinaan. Kalau perindustrian ini kita menggunakan apa? Biasanya kita menggunakan mungkin hasil daripada kelapa sawit. Yeah. Kemudian kelapa sawit itu dibawa kepada sektor perindustrian lalu menghasilkan Minya. minyak kelapa sawit. Yeah. Bagus Nisa. <laughs> Mana Nisa boleh ha, menjawab soalan saya. Baik, begitu juga dengan pembinaan. Pembinaan kita memerlukan batu, yeah. kita memerlukan simen dan itu kita ambil hasilnya daripada sektor pelombongan. Iya, yeah. mudah kan? Yeah, mudah, mudah sangat. But, saya pula nak jawab ni uh, saya semua. Saya, saya, saya tak nampak ni ya, eh. Nissan mencakat mm -hmm. ya sebagainya. Okay, Baik, seterusnya lah sektor tertia. Mm -hmm. Apa yang dikatakan sebagai sektor tertia? Mm -hmm. Tertia ini adalah merupakan sektor perkhidmatan yang tidak menghasilkan barangan tetapi ia, okey. Ia akan digunakan dalam memajukan sektor-sektor uh, yang berkenaan. Contohnya pelancongan, perniagaan, pengangkutan dan akhir sekali ialah sektor domestik. Baik, apa yang dikatakan sebagai sektor domestik? Domestik ini adalah merupakan kegiatan harian dan penggunaan harian makhluk manusia. Okey. Baiklah. Ah, inilah dia yang biasanya sukar difahami oleh pelajar yang tidak dapat dijelaskan oleh pelajar ketika menjawab soalan. Baik, apakah dia kegiatan yang dilakukan oleh manusia dalam sektor ekonomi yang telah saya nyatakan tadi? Okey, contohnya, ke okay, dalam sektor pertanian. Apakah dia aktiviti yang manusia lakukan? Bila kita nak menjalankan sektor pertanian. Kita... Yang pastinya apa Nisa? Kalau kita sebelum kita nak yeah. buat kawasan pertanian, mm -hmm. nak buka kawasan pertanian. Apakah yang seharusnya kita buat? Yang kita lakukan. Kita mestilah lakukan? Uh, cari tempat atau tanah. Kita yeah. ratakan dulu tanah itu. Betul. Tu. Untuk Set... kita tanam pula yeah, uh, betul. hasil pertanian tu. Betul. Ya, yeah. yeah. bagus Nisa pelajar cemerlang geografi saya. Okey, baik. Betul ya seperti yang Nisa nyatakan tadi, bila kita nak melakukan sektor ekonomi, apakah dia aktiviti yang kita buat? Ini dia. Pembukaan tapak, membajak, menanam, membaja, meracun, menuai dan juga mengeringkan hasil. Tetapi Nisa, inilah yang pelajar lupa. Sebab apabila pelajar menjawab soalan, pelajar masih menggunakan Pertanian, aktiviti pertanian tanpa menyebut apa yang dilakukan dalam sektor, sektor pertanian, pertanian itu. Ha, ini adalah hmm. merupakan kelemahan. Sebab itu, yang sebab itu Cikgu maklumkan kepada hmm. pelajar supaya pelajar memahami perkara-perkara asas ini sebelum menjawab soalan. Okay, baik. Seterusnya, satu lagi contoh yang Cikgu nak bagikan kepada para pelajar. Okey, dalam kegiatan pelancongan. Baik ini adalah sektor pelancongan ya. Jadi apa yang manusia biasanya lakukan dalam uh, uh, sektor pelancongan itu? Ha lihat. Okey, antara yang manusia lakukan uh, ya ketika aktiviti pelancongan hmm. adalah berjemur. Berjemur ni sah? Ya. Betul ni sah. Pergi ke pantai berjemur. Pergi ke pantai berjemur itu makni itu adalah aktiviti, aktiviti yang dilakukan oleh manusia. Ya. Begitu juga berkelah. Berkela. Okey, ha. mendaki meluncur ais dan juga menyelam. menyelam. tetapi inilah yang biasanya pelajar-pelajar lupa untuk mm -hmm. nyatakan dalam jawapan ketika menjawab kertas geografi semester 3 ha, ini. Sayanglah macam tu cikgu kalau ya, dah betul. lupa akan kehilangan markah. Ya. Jadi siarakan rakan-rakan di rumah, di studio setakat ini faham ya. Ha, sedikit orang kata apa pecutan akhir hari ini Okay. Uh, oh, saya tengok orang senyum je, dah bersedia insyaAllah yang di rumah pun. Kita akan kekal bersama dengan Road to Success STPM 2020. Jangan ke mana-mana, kita jumpa selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM kembali menonton road to success STPM 2020 ya buat rakan-rakan yang akan menuduki peperiksaan geografi kertas 3 pada 5 April ini cikgu ya terus ya. setengah petang inilah waktu untuk anda mengumpul segala tips dan panduan untuk menjawab dengan baik jom cikgu kita teruskan perbincangan ya. kita ya terima kasih nisa baiklah ya kita teruskan baik uh, satu lagi perkara asas yang cikgu cuba uh, maklumkan kepada pelajar yang seharusnya pelajar tahu ialah kesan aktiviti tadi Okay, kita dah ada alam sekitar fizikal. Kemudian kita dah ada aktiviti manusia. Okay, jadi daripada aktiviti manusia ini, apakah kesan daripada aktiviti yang dilakukan oleh manusia itu kepada alam sekitar fizikal? Uh -huh. Ya, yeah? ha cuba kita belajar. Ya, yeah, uh, lihat sama-sama. Contohnya dalam atmosfera. Baik, apakah dia kesan aktiviti manusia kepada atmosfera? Balik semula kita, kaitan uh -huh. antara manusia dan juga fizikal. Baik, antaranya ialah pencemaran udara, bau, ya, bunyi dan juga peningkatan suhu. Okey, manakala daripada biosfera pula, okey, ialah menyebabkan kemusnahan habitat, ya kemusnahan flora dan juga fauna. Baik. Kemudian, kesan kepada alam sekitar fizikal iaitu litosfera. Berlakunya hakisan, berlakunya pergerakan jisim dan hidrosfera juga menyebabkan berlakunya pencemaran air dan juga kawasan tadan air. Jadi ini adalah perkara-perkara asas sebenarnya mm -hmm. yang sepatutnya dikuasai oleh pelajar. Baik, kalau tadi kita melihat kepada kesan terhadap alam sekitar fizikal, sekarang cikgu bawa pelajar semua untuk melihat kesan aktiviti yang dilakukan oleh manusia tadi terhadap alam sekitar manusia. Baik, bila kita buat aktiviti tadi, mana apakah antara kesan-kesannya? Ya, kita lihat kat sini ya. Risiko kehilangan nyawa, menjejaskan kesihatan atau penyakit, merosakkan harta benda, menjejaskan aktiviti ekonomi, menjejaskan aktiviti sosial, meningkatkan kos, kesan psikologi dan juga trauma. Baik. Perkara seterusnya yang pelajar perlu ingat ialah soalan yang akan bertanya tentang langkah mengatasi bila langkah mengatasi ini pelajar harus sedar bahawa ada dua langkah yang perlu dinyatakan oleh pelajar iaitu melalui langkah perundangan dan satu lagi ialah melalui langkah bukan perundangan, perundangan. ya ayah, yang ini ya yang akta pemantauan penguatkuasaan laporan EIA itu semua adalah kepada perundangan manakala yang bukan perundangan ini ialah langkah kestrukturan Ya, langkah ke atau kejuruteraan yang dibina kempen pendidikan dan juga langkah-langkah pengurusan yang bergantung kepada aktiviti manusia. Jadi cikgu rasa eh, okey apa yang cikgu bagi tadi ialah perkara-perkara asas yang kita akan bawa kepada ya, tajuk yang berikut. Ah ini yang cikgu rasa ramai tak sabar nak tunggu. Ya, ya kata tugas dalam soalan yang perlu difahami oleh pelajar. Baik, ada lima kata tugas yang biasanya dikemukakan dalam soalan. Baik, untuk yang pertama, soalan berbentuk nyatakan, senaraikan, namakan ataupun kenal pasti. Bagi menjawab soalan ini, pelajar hanya menyatakan isi tanpa membuat sebarang huraian yang panjang. Cikgu dah beritahu tadi, ya? Ya. Ya? Ah, masa hanya satu jam. Jadi pelajar tak perlu menjawab dan menghurai isi dengan jawapan yang panjang. Setakat pelajar menyatakan isi saja dah hmm. mencukupi. Yang kedua ialah menerangkan konsep, maksud dan tarifan. Seperti yang cikgu ingatkan di awal tadi, pelajar seharusnya menghafal konsep-konsep yang terdapat dalam sukatan pelajaran. Sebab konsep itu akan ditanya berdasarkan kepada sukatan pelajaran yang ketiga, soalan huraikan, jelaskan, terangkan okay, yang sepatutnya pelajar menyatakan isi dan juga huraian. Ha, nanti bila kita ada soalan-soalan contoh sebentar lagi, kita akan nampak lebih jelas bagaimana nak menjawab soalan ini. Yang keempat ialah cadangkan langkah mengatasi. Tadi berapa cadangan yang cikgu ajar? Ada dua, iaitu melalui langkah perundangan dan bukan perundangan. perundangan. Dan akhir sekali ialah soalan bagaimana. So bagaimana ini? Ini adalah soalan aras tinggi yang ditanya dalam semester tiga. Yang mana pelajar perlu menyediakan tiga item utama. Iaitu isi, proses dan juga kesan. Baiklah, ha, kita sampai kepada soalan yang dinanti-nantikan. Baik. Okay. Untuk soalan nyatakan, Soalannya ialah nyatakan tiga unsur cuaca dan iklim okey dalam sistem atmosfera. Okey, boleh pelajar bagi saya jawapan dia? Okey, cikgu dah terangkan tadi. Ya. Jadi bila cikgu dah terangkan, maknanya pelajar dah seharusnya hmm. boleh menjawab soalan ini. Kita panggil lah siapa? Siapa apa? ya? Uh, siapa ya, saya boleh? Oh ya, ha. Akif. Silakan ya, Akif. Okey. Okay. jawapan saya untuk soalan ni Uh, saya bagi jawapan suhu ya yeah. kepaisan dengan kelembapan udara. Okey, betul atau tidak? Jawapan yang diberikan oleh Akif ah tadi. Betul. betul. Sebab pelajar beliau telah menghafal. Yeah. Okey, sebab cikgu dah perkenalkan tadi tentang okay, apakah dia unsur-unsur yang terdapat dalam atmosfera. Baik, kita pergi kepada soalan yang kedua. Apakah yang dimaksudkan dengan saling bergantungan antara sistem? Markahnya tiga. Ya. Markah tiga. Jadi apakah jawapannya? Uh, boleh saya minta tampawan? Ya, yeah, tampawan? Mari cikgu. Ya. Yeah. Uh, jawapan dia adalah saling interaksi seangkubah dalam alam sekitar fizikal. Kenapa? Macam mana kamu tahu itu adalah jawapannya? Uh, sebab soalan konsep kita kena hafal so saya hafal sukatan pelajaran. Ya. Yeah, yeah. Betul. Bagus tampawan. Mm -hmm. Okey. Baik. Seterusnya. Ah ini yang kita nanti-nantikan. Mm -hmm. Sebab ini adalah soalan yang biasanya ramai pelajar yang selalunya uh, tidak dapat menjawab dan memperoleh markah yang baik. Okey, mm -hmm. cikgu tunjukkan ya. Jelaskan kepentingan suhu tanah tinggi terhadap sektor pertanian. Ke okay. jelaskan kepentingan suhu sta tinggi terhadap sektor pertanian. Markahnya dua saja. Mm -hmm. Tapi ada dua item utama yang perlu dimasukkan dalam jawapan ini. Baik. Apakah dia? Okey. Baik, kita minta ada yang boleh jawab soalan saya ni? Siapa yang nak Siapa cuba? Siapa yang nak jawab soalan saya ni? Nanti jelaskan kepentingan nama, suhu. Nanti kita panggil nama. Ha, saya boleh Okey. Ya, ya. Kali Kalau kan? macam cari min, okey, saya, a uh, selalu suhu dekat tanah tinggi ni rendah dan sejuk. Ya, so, ya. Untuk untuk dia untuk uh, membantu tumbuhan membesar. Ya. Terus so, uh, contoh dia tumbuhan buah sedana kita bagi seperti stroberi, teh ataupun padi barium. Ya. Ya. Ah, ah. beli apa? Uh, akid telah berjaya menjawab soalan yang baik. Kerana Beliau telah menyatakan kepentingan. Uh -huh. Macam saya beritahu uh, tadi Nisa, yeah. ini yang pelajar tak boleh kadang-kadang nak uh, menyatakan kepentingan itu. Uh -huh. Sepatutnya pelajar perlu nyatakan kepentingan suhu ini dahulu. Uh -huh. Barulah pergi kepada jenis tanaman. Uh -huh. Jadi kepentingannya adalah untuk menyuburkan ya, tanaman. Suhunya ialah suhu yang rendah dan jenis tanamannya mesti tepat dan tanaman yang ditanam biasanya adalah stroberi, strawberry, teh, padi bario. Yeah. Ha, ini adalah merupakan contoh-contohnya. Dan ini yang sebenarnya kadang-kadang pelajar gagal mm -hmm. ya untuk menyatakan kepentingan dan juga kaitkan dengan sektor pertanian. Ya, yeah. mungkin mereka uh, cuma boleh jelaskan kepentingan bila nak bagi contoh tu yeah. dah blank. Betul. Ya, ha. yeah, betul. Okey. Ha, satu lagi kita uji ni, Sam. Yeah. Okey. Soalan yang sama. Okey, huraikan dua kesan letusan gunung berapi terhadap sistem fizikal. Hmm. Letusan, kesan letusan. Okey, maknanya pelajar perlu menyatakan kesan terlebih dahulu kemudian terhadap sistem fizikal yang empat tadi. Ha, pelajar boleh pilih. Okey, saya minta ada yang nak jawab soalan ini? Kadrina? Ya, oh, ya, yeah, yeah, Kadrina. Okey. Okey, macam apa yang cikgu cakap tadi? Pertama sekali kita kena bagi kesan letusan. Jadi kesan letusan ni adalah um, daripada gunung berapi dia akan melepaskan debu dan juga menyebabkan pengaliran lava panas. Okey. Uh, itu uh, kata tugas yang kedua, uh, sistem terhadap sistem fizikal. Jadi yeah. macam tadi, sistem fizikal kita ada empat iaitu biosfera, hidrosfera, litosfera dan juga atmosfera. Yeah. Jadi, untuk gabungkan, kita boleh jadi um, contoh sebagai contoh um, pelepasan debu akan menyebabkan pencemaran udara yang uh, dalam uh, sistem atmosfera sendiri. Yeah ya. betul. Yeah kita tengok ya. Jadi apa yang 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 uh, Kadrina nyatakan tadi, so, kesan gunung berapi ini ialah debu. Uh -huh. Dan apa kepada sistem fizikalnya ialah pencemaran Temmosfera. udara udara. Ya. Menjawab atau tidak persoalan ini. Menjawab. Ya, sebab Kadina menyebut debu, debu adalah kesan. Mm -hmm. Manakala pencemaran udara ini merujuk kepada sistem fizikal. Mm -hmm. Dan manakala ariran lava, ya bila gunung berapi meletup, yeah. apa yang akan keluar? Lava. lava Jadi panas. bila lava tu menuruni cerun, apa yang berlaku? Pasti dia akan memusnahkan tanah, tanaman, fauna. ataupun flora dan fauna. Yeah, yeah. Okay, Baik, saya uji sekali lagi, Okey, supaya pelajar betul-betul faham terangkan dua aktiviti manusia dua ya dua aktiviti manusia yang mengganggu keseimbangan ekosistem uh, akuatik okey siapa nak cuba ni siapa siapakah ni? dia yang kena ashraf ni ashraf diam je ashraf nak jawab ke <laughs> kan ada rakan lain oh ah. oh nak jawab ah, okey ya yeah, bagus Fiza. terus pizza. semangat nampaknya mereka yeah. ya Fiza. eh Ya, okay, uh, untuk soalan ni kita mm -hmm. kena bagi tahu dulu apa aktiviti manusia dia lepas tu apa kesan dia terhadap ekosistem akuatik. Ya, yeah, baik. Jadi yes. untuk jawapan saya, uh, kita kena bagi tahu dulu aktiviti manusia dia. Sebagai contoh aktiviti uh, perikanan. Mhm. Mm uh, untuk huraian dia, penggunaan kegiatan uh, menangkap ikan menggunakan pukat tunda menyebabkan spesies ikan di kawasan tersebut musnah. Mm -hmm. so, Eh, salah satu jawapan saya. Okey, pizza yeah. apa yang pizza nyatakan ialah perikanan. Mhm. Mm Okey, aktiviti manusia. Macam mana? Ia melibatkan Okey, ini akan melibatkan eksploitasi berlebihan iaitu menggunakan pukat tunda. Ya. Yeah. Tapi kesannya apa berlaku? Kesumber akan pupus. pupus. Ah ha, begitu juga. Ha, saya bagi contoh jawapan. Mm -hmm. Bila kita buat aktiviti pembalakan. Apa aktiviti dalam pembalakan? Mesti tebang pokok. pokok. Jadi tebang pokok bila pokok tak ada menyebabkan berlakunya kemusnahan habi habitat. Ha ya. Baik. Baik. Kita pergi kepada soalan tadi cikgu ada bagi dua hmm. ya iaitu langkah langkah. Bagaimanakah langkah untuk memulihara sumber hutan di Malaysia? Okey, saya rasa uh, boleh megat ha. Megat fokus bagi sangat cikgu dua. dari ya. tadi. Dari yeah. tadi megat dia fokus, tak sabar. Semua masing-masing uh, cuba untuk menjawab ni. Yeah. Ha, Silakan ya, Megat. Mereka. Bagaimana, Cikgu? Saya cuba ya. Okey. Okey. Uh, yang pertama ialah penanaman semula iaitu penanaman pokok-pokok yang cepat membesar seperti yeah. pokok agar. Mm -hmm. Yang kedua pula ialah uh, kempen iaitu kempen yang dianjurkan oleh kerajaan okay. seperti kempen Sayangi Hutan Kita. Okey. Yeah. Baik yeah. itu jawapan yang dia boleh megat. Sebab mm. kita minta berapa? Dua, Dua. jawapan. Okey, Cikgu tunjukkan. Banyak, Nisa. Yeah. Yeah. Ya. Ada enam. ...mana-mana saja pelajar boleh pilih. Uh -huh. Maknanya pelajar terus menjawab. Penanaman semula dengan tanaman pokok yang cepat besar. Contohnya yeah. seperti Akasia. Uh -huh. Ataupun uh, macam uh, macam yang diberitahu oleh Megat tadi. Kempen. kempen. Mana kerajaan menganjurkan kempen. Cintailah hutan kita dan sebagainya. Senang kan? Yeah. Senang saja empat kalau pelajar... Empat markah untuk Megat. Empat markah Megat terus dapat. Okey. Baik. Soalan yang, yang kedua ini... Berbeza dengan soalan yang yang uh, pemuliharaan tadi. Mm. cadangkan dua langkah pemuliharaan kawasan pinggir pantai yang mengalami hakisan. Apa beza soalan yang pertama tadi dengan soalan kedua? Soalan yang pertama tadi meminta pelajar memberikan langkah pemuliharaan. Mm -hmm. Tetapi di depan ini ada satu perkataan, cadangkan. cadangkan. Apa beza jawapan untuk soalan langkah mem uh, pemuliharaan uh -huh. dengan cadangkan langkah untuk memulihara. Ini soalan KB di cikgu. Ha ini soalan KB ni. Ya. Ha, pelajar harus faham apa yang dimaksudkan dengan perkataan cadangkan. Cadangkan. Cadangan ini pelajar perlu menambah kata kerja hmm. untuk mendapat satu markah. Ha, ya kita tengok adakah pelajar berjaya untuk menjawab soalan ini. Okey siapa yang nak jawab soalan siapa ini? Siapa agaknya? Ah, Okey, cikgu. Saya cuba lagi. Oh, lagi. Okay. Okay. Memang minat lah yeah, okay exactly. dengan geografi yeah. ini sebenarnya. <laughs> Silakan Akhil. Okay. Okey, macam cikgu cakap tadi, soalan cadangkan kita akan ada kata kerja yang sesuai. Yeah. So, jawapan saya untuk soalan itu ialah melalui langkah kesutur, kesuturan okay. dengan pembinaan tembok yang lebih besar, lebih kuat supaya air pada kawasan pantai tidak sampai ke permukaan. So, jawapan saya yang kedua ialah memperbanyakkan penanaman pokok bakau kerana yeah. akar pokok bakau sangat membantu dalam mengurangkan hakisan untuk sampai ke permukaan. Okey, ha. baik kita tengok kita jawapan lihat. betul atau tidak ya. Baik. Okey. Baik, di diminta dua langkah. Ya. Yeah. Okey ya. Sebenarnya ada banyak langkah hmm. yang boleh kita buat. Okey, seperti yang Megat katakan seperti Akid katakan tadi, okey, salah satu cara kita nak mengatasi supaya tidak mengalami hakisan di kawasan pinggir pantai ialah membina tembok ke okay, wow. ataupun gabion. Mana kata kerja yang menunjukkan perkataan cadangkan? Struktur. Jadi, ni lebih, lebih besar. besar. Ah, lebih besar. Begitu juga, katakanlah pelajar menjawab, cara untuk mengatasi atau memulihara kawasan pinggir pantai ialah melakukan penimbunan, penambakan. Tapi bagaimana kita nak menyokong bagi hmm. menjawab soalan cadangkan? maka kita menggunakan kata kerja meningkatkan. meningkatkan sebab kata kerja ini akan membawa satu markah tanpa hmm. ada kata kerja pelajar tak akan dapat markah hmm. yang hmm. penuh. Mana dia ha, daripada dua markah pelajar hanya layak untuk mendapatkan satu markah sahaja. Yeah. Okey. Baik, kita tengok seterusnya. Ha, ini satu lagi adalah merupakan soalan kebat. Ya, soalan hmm. yang aras tinggi di mana soalannya bagaimana. Okey, bagaimana kita nak menjawab? Ah, bagaimana? Bagaimana kita nak menjawab soalan yang bermula dengan bagaimanakah? Okey, dalam soalan ini, okey, pelajar seharusnya menyediakan tiga perkara. Uh -huh. Yang pertama, isi. Yang kedua ialah proses dan yang ketiga kesan daripada isi tersebut. Uh -huh. Baik. Kita tengok ya. Okey, bagaimanakah gangguan kepada unsur cuaca? Okay, memberi kesan terhadap aktiviti pertanian. Bagaimana gangguan kepada unsur cuaca, cuaca kepada aktiviti, aktiviti pertanian. pertanian. Tiga benda pelajar kena tahu apa bentuk gangguan kemudian apa unsur cuaca. Apa aktiviti? Rasanya cikgu dah maklumkan di awal tadi. Yeah. Cikgu dah ceritakan tadi apa dia unsur cuaca, mm -hmm. apa dia aktiviti pertanian, maka pelajar cuba cantumkan untuk ketiga-tiga item ini bagi membina jawapan yang baik. Okey, siapa mm -hmm. nak cuba? Siapa nak cuba? Siapa, siapa yang soalan nak cuba ni? Bagaimanakah gangguan kepada unsur cuaca memberi kesan terhadap aktiviti pertanian? Cikgu nak nak cuba? Okey. Yeah. Oh, okey. Ah, ya. Silakan. Ah, ha, ni macam yang cikgu cakap tadi, dia kena ada tiga item iaitu yeah. isi, proses kesan kalau soalan bagaimana ni. So, untuk isi ni, kita kena letakkan unsur cuaca. Mm -hmm. Unsur cuaca pula kan dia ada lapan kan cikgu yang awal-awal tu. Yeah. So, untuk yang ni saya pilih uh, suhu. Um untuk yang ni saya punya jawapan suhu yang amat tinggi uh, menyebabkan tanah kering dan tumbuhan menjadi um, mati. Hmm. Uh, baiklah. Uh, uh, awalia, saya nak bertanya kepada Awalia. Suhu, mewakili, suhu itu adalah suhu itu mewakili kepada uh, suhu tadi. Okay, yang awal pilih ialah suhu, betul? Hmm. Okay, jadi suhu itu mewakili apa awal? Daripada tiga item yang diperlukan. Isi, hmm, proses ataupun kesan. suhu itu ialah isi. Isi, isinya. Uh, isinya. Yeah. Baik. Prosesnya? Hmm. Prosesnya tu yang tanah jadi kering tu. Oh, tanah jadi kering. Yeah. So kesannya? Hmm. Kesan dia tu um, tumbuhan mati. Tumbuhan mati. Hmm. Okey, baik. Kita cuba lihat ya. Betul tak agaknya? Okey, baik. Jadi suhu ini mewakili unsur ini. Okey tanah menjadi kering ini adalah dia punya kesan. Ke kesan. Dan apa dia aktiviti pertanian dia menyebabkan tanaman itu terje terjejas. terjejas. Maknanya dia dapat menjawab untuk ketiga-tiga Yeah, item yang diperlukan mm -hmm. dalam menjawab soalan bagai mana ya angkat tepuk tangan semua ya yeah, yeah semua semua setuju yeah. But soalan ini nisa sebenarnya mm -hmm. adalah merupakan soalan yang memang sukar mm -hmm. sekiranya pelajar tidak berjaya menjawab soalan ini yeah. dia akan memberi kesan kepada markah mm -mm. pelajar ya yeah? okey itu untuk bahagian fizikal. Hmm. Okey, apa kata kita masuk sedikit hmm. melihat apakah dia Jom. pula bentuk soalan dalam alam sekitar manusia. Okey, kita ini... nak memecut ni cikgu. Ya, kita nah, nak pecut ni. Kita ada rakan-rakan kita. Nak rakan -rakan Sebab kita. tadi dah belajar sekarang. Soalannya nyatakan dua kerjasama antarabangsa yang memberikan tumpuan khusus kepada isu perubahan iklim. Soalannya ialah nyatakan. nyatakan. Jadi jawapan dia bagaimana? Kalau soalan nyatakan Jawapan dia isi ha. saja kan cikgu kan? Ya, betul Juga Nisa. Isi. Nisa yes. lebih cepat berbanding saya dengan pelajar lain. AST, saya ASTPM ketujuh Kalau macam grafis. ni saya perlukan Nisa sebagai pelajar saya di dalam kelas. Jom cikgu. Jom, jom. Jadi maknanya yeah. dalam uh, soalan ini hanya nyatakan isi. isi. Kenapa tak buat huraian? sebab dinyatakan nyatakan dan tak perlu membuat ya ya tak perlu buang masa. Ya. Baik begitu juga ya ini jawapan. Sekarang ni kita tidak melihat kepada contoh jawapan. Ya. Yang penting kita melihat kepada teknik bagaimana hmm. kita nak menjawab soalan itu ya. dan memperoleh markah yang baik tanpa membuang masa. Masa. Baik. Terangkan konsep. Baik. Saya nak tanya Nisa lah. Ya. Sebab saya rasa Nisa daripada Wish, tadi. Ya? Takut pula okay. saya. Uh, okay. Kalau Nisa, soalan uh -huh. ini dimaksudkan. Uh -huh. Bagaimana Nisa nak menjawab soalan maksud saya ini? Saya kena beri huraian. Huraian Ayat ke Nisa? Maksud. Maksud. Ah. Ah, definisi. Definisi. Ah, definisi. Jadi tengok pada mana? Ah, pada kata kunci dia pembangunan berterusan. Yeah. Lestari. So bila dimaksudkan ini, yeah. kita rujuk kepada sukatan, sukatan pelajaran. pelajaran. Bagus Nisa. Okey, okey. Baik, seterusnya sama juga. Mm -hmm. Jelaskan fokus utama deklarasi Langkawi. Tak perlu kita membuat jawapan yang panjang, hanya mm -hmm. kita terus kepada maksud untuk dapatkan markah. Ya. Senang saja. Ha, Mana yang hafal saja yeah. dalam sukatan, sukatan pelajaran. pelajaran. Tak susah pun. Tak kawal -kawal susah. Lah. Aa, kalau macam ni pula Jelaskan dua langkah untuk mengorientasi semula teknologi hmm. dalam mencapai pembangunan berterusan. Maknanya Nisa, pelajar-pelajar ya. di luar sana, hmm. apa yang kita lihat sekarang, kita tidak melihat kepada jawapan tetapi bagaimana cara kita menjawab. Kalau jelaskan langkah ini, maknanya pelajar hanya menjawab terus saja. Tak ya. perlu menggunakan kata-kata cadangan kata, tadi. Ya. Okey? Okey, ini ya jawapannya dan akhir sekali pelajar soalan bagaimana so bagaimanakah aktiviti pertanian ladang memberikan kesan hmm. negatif kepada persekitaran fizikal saya ingat cikgu eh, ada salah lagi ni? bagusnya nisa proses yeah? kesan ya yeah. ya yeah. oh, tepuk tangan semua yeah, tepuk tangan tak nisa ah. <laughs> di mana ah. nisa telah berjaya maknanya dalam yeah. soalan ini apa yang perlu kita lakukan ialah hmm. menyediakan tiga item utama isi

Dan isi proses, proses dan, dan juga kesan. kesan. Baiklah, Cikgu. Saya rasa kalau saya selama satu jam, saya dah boleh memahami bagaimana nak menjawab soalan STPM 2020 Geografi ini. Apatah lagi rakan-rakan kita yang telah selama ini belajar beberapa lama. InsyaAllah semoga bersedia aa, dapat menjawab dengan baik pada 5 April ini, hari Isnin, jam 2.30 petang untuk Kertas Geografi. Yes. Baiklah, Cikgu. Kita yes. nak berikan kata-kata nasihatlah terakhir kali untuk rakan-rakan kita yang akan mengambil peperiksaan geografi ini sebelum melangkah masuk ke dewan peperiksaan. Ya. Silakan cikgu. Okey, baiklah ya. Uh, perkara pertama yang perlu pelajar tahu ialah fahami apakah hmm. dia bentuk kata tugas yang perlu ada dalam jawapan seperti yang cikgu beritahu tadi. Jangan takut, jangan risau, jawab berdasarkan kepada markah yang telah diberi tadi. Hmm. Ya. Jadi maknanya kalau pelajar okey menggunakan tip-tip dan juga panduan yang telah cikgu berikan insya-Allah pelajar ya. akan berjaya. InsyaAllah. Uh, uh, sebelum akhir ni, cikgu yeah. rasa macam cikgu nak bagi satu kata semangat. Silakan masa cikgu. Sebuah pantun rasanya. Tiba-tiba ha, datang. Masa cikgu mengajar, tiba-tiba datang. Ya. Yeah. Okey. Pantun saya ni, uh, pantun geografi lah. Ya. Yeah. <laughs> Subjek geografi bukanlah susah. Uh -huh. ha. tips dan panduan telah diberi. Ya. Yeah. Uh, Okey. Supaya jawapan tidak salah. Okey. InsyaAllah jawapan pasti Terserlah. Ya, terima kasih Cikgu Laila dari SMK Gombak Setia dan juga rakan-rakan yang turut bersama-sama dengan kami hari ini aktif rakan-rakan kita. Ya. Saya kira ha, double thumbs up. Saya kira mereka telah bersedia kita ucapkan selamat maju jaya kepada rakan-rakan di sini dan semua yang menonton Road to Success STPM 2020 yang akan menuduki Kertas Perperiksaan Geografi pada 5 April 2.30 petang. Oh. Baiklah sebelum kita menutup episod pada hari ini, kita ingin tunjukkan anda kad digital berkenaan dengan hashtag Terima Kasih cikgu kita. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye. Kawan-kawan. Lambat kawan-kawan semua. -kawan, Didik TV KPM saya memang menggalakkan anak saya belajar geografi untuk mengkaji sebesar sedikit tentang fenomena alam yang sedang menghakis dan memusnahkan bumi. Harapan saya agar semua pelajar dapat memahami tentang pentingnya peranan manusia untuk mengurangkan fenomena ini dan bukan belajar setakat untuk lulus peperiksaan hayati alam, cintai alam dan kalian pasti menjadi insan yang bersyukur. Dan memang menggalakkan anak saya mengambil subjek geografi supaya dia dapat mengetahui tentang bagaimana fenomena alam terjadi. At the beginning it was quite tough for her uh, because geography is something new but now she's liking it. Um, probably because she gets to get her hands dirty uh, when she goes outside and besides um, geography makes her think about the world around her it makes her be more appreciative of everything that she sees um, for example the stones that she steps on the leaves that she touches uh, everything that god has created um, you know for those of you who are studying geography don't look at it as a subject that you want to get a but also see it as a path uh, that can take you to a lot of different directions in terms of your career in the future so